Okay, good morning everyone. Okay, hari ini kita akan buat satu lagi tutorial yang akan mengaplikasikan komponen seperti text box dan juga label. Okay, seperti yang saya tunjuk di depan ni. Okay, ini adalah ruangan di mana kita sebagai pengguna akan memasukkan nama kita, right? Dan apabila kita klik pada button submit, dan akan dipaparkan nama yang telah kita letakkan di dalam text box ini. Okay, alright. So, mari kita mulakan tutorialnya. Apa yang perlu kita buat adalah klik pada klik pada project dan start new project. Okay, namakan project kita sebagai input data. Okay, di bahagian designer view ada beberapa komponen yang perlu kita tarik ke stage ataupun ke screen. Pertama adalah label. Kita letakkan dua label. Dan kita letakkan layout. Okay, pilih vertical arrangement. Dan pergi kepada user interface balik untuk kita tarik text box. Bawa ke layout. Okay. Dan jangan lupa untuk letak button submit. Okay. Dan letak dua lagi label. Okay. Okay. Kita bawa ke tengah supaya nampak lebih jelas. Okay. Ubah teks for label 1 ni kepada science learning module kepada tajuk kita lah. Okay. Kau boleh letak based on your preferences. Okay. Font size saya tambah kepada 18 dan saya make it bold. Okay. Science learning module, yang ini arahan untuk kita minta pengguna masukkan nama. Okay, boldkan dia, size 18. Okay, teks kita ubah kepada please insert your name. Right. Okay, ini adalah ruangan text box di mana kita perlu masukkan nama kita. Dan ini adalah button submit. So, let's change the text to submit. Okay, dan ini adalah label kepada kata seperti welcome. So, kita acknowledge guna tu. Dan ini adalah paparan nama yang akan dimasukkan oleh pengguna. Jadi, for now kita kosongkan dia sahaja. Okay. Apabila pengguna masukkan nama, only if pengguna masukkan nama dan baru keluar nama dekat bahagian bawah ni. Okay. Jadi, kita biarkan kosong. Okay. So, di bahagian text box ni sebenarnya kita boleh ubah hint for text. Okay. Kalau tengok dekat bahagian property, hint for text box 1 ni, kita ubah kepada full name. Jadi, user ataupun student tahulah apa yang perlu dimasukkan di dalam box ni. Okay, kita letakkan hint. Dia masukkan nama penuh dia dekat dalam box ni. Right? Okay. Ubah label untuk memudahkan kita. Okay, untuk buat program kod nanti, rename label 1 kepada tajuk. Label tajuk. Okay. Label 2. Rename label arahan. Okay. Text box 1 kita rename kepada text box nama. Right. Button 1 kita rename kepada button submit. Okay. Label 3 kita boleh rename kepada label welcome. Okay. Label 4 kita rename kepada label nama. Right. So, labelkan supaya mudah untuk kita buat program kat bahagian logs nanti. Okay. Okay. Done with the designer view, kita pergi kepada block view. Okay. Jadi, apa yang perlu kita buat adalah kita akan pilih control. Sorry, kita pilih pada screen 1. Kita klik when screen initialize. Dan kita pilih
Set label name visible to false. Set label name, label nama lah. Visible to false. Kita cari pada logic dan pilih false. Okay, that is one part. Another part is when button submit, click button submit. When button submit, click do. Okay, apa yang kita nak button arahan seterusnya apabila button tu kita klik. Okay, set label nama teks, text box nama teks. Set label nama teks. Okay. Dan text box nama teks. Sebab kita akan masukkan teks kan di dalam bahagian text box ni. Alright. Okay, so kalau tak ada kesalahan maksudnya dah betul dah tu. Okay, kemudiannya set label nama visible to true. Okay, bila kita klik button submit baru akan keluar. Baru boleh appear nama yang kita masukkan. Right, so set label nama visible. Label nama lagi. Set label nama ini, okay, visible to true. Okay, pergi pada logic dan pilih true. Okay, so done with the coding part. Right, very simple dan as usual, you boleh terus klik pada connect dan klik on AI companion. Right, okay, thank you, that's all.